nanti uang najok kalau malang. Babu tahu nanti uang najok. Ini najok ni babu. Ro babu. Ya ciban aku di waktu itu ni nah. Babu, nah, dong subuh ni, angan ang na, dau, cakani tak bazar na ni, aro, apa tak bazar na, cakani mirong, mibar tak bazar na jok mirong pada dongjan sendiri dah ada kena ni, angan tak bazar na ni, babu ni, angan ikut paliha tak bazar na ni, babu ni, am, dong subuh ni. Kau nanti sendiri. Harus susu supun jangan mah. Ada cak ni ha, kalau nanti ha. Harus susu supun itu nak apa? Nak apa itu? Ayah harus susu supun ada harga no. Mirung dong mah, tuh kendal. Mirung mungkin dia aluhan dong. Mirongan dongjan lah, tamunan. Yang lu mana, mana dong ada? Kau macam ni ha? Ani mah? Adi gua, ane lupa. Kamu panu apa ni? Adi ke ya? Kau panu apa ni? Kau macam ni mah ikut ah? Bola ciri lah, muda. Bola ciri. Kau kerja kongjan apa? Ayah, ngapai baca kom dam pun ayah. En kau kerja di kom mana tungjo? Hai ya. Am teh, mithila ne? Am. Dah dokan dah cakap aku nero. Hai, alu, apa kiji? Alu apa kiji? Era asin. Kongbu mana pun mana ma? Kau ni pun mantan lah. Pasti ni ayah. Kau asal kau kerja mana? Kau asal kau ni. Ayah. Bon. Anu apa tarian kau ni? Di sini mana? Tak kisah. Tak kisah. Angat eh jual apa dongja? Nukca. Di sini serang serang siapa? Angat eh alu ni dam apa dongja?
Gracias.